Meracik kau. Selamat sejahtera, selamat kembali ke rancangan Memasak Saya. Itu saya memasak, anda menonton, saya makan anda. Terliuk. Wow, okay, rambut saya hari ini macam saya bangun tidur and then rambut saya terus lembut. Saya tak tahu lah setan mana yang main rambut saya malam-malam macam tu, ironkan ke. So rambut bangun saya lembut. So macam thank you to the setan or jin whatever lah. Ya? Yeah? Oh, saya tak nak beli gas. Hari ni saya nak masak steamboat. Tak, bibir saya sakit. Macam ada ulcer. Lepas bibir saya sengit sebelah. Lepas ada ulcer sini. Sakit bongok. So hari ni saya nak masak steamboat. Sebab okay, sebab saya baru tahu Family Mart ada jual dia punya paste yang apa lah? Paste apa lah? Paste tom yum. Okay, so macam yang kan kita selalu pergi Family Mart. Apa hon-hon daripada tadi tu? Okay, so sebab siapa yang tahu Family Mart kan ada jual oden kan? Kan oden tu kan rasa macam tom yum kan? So tom yum tu dia ada jual tau paste tu. So I nak try buat like steamboat or oden sendiri dekat rumah. So macam mana lah kita tengok jadi ke tidak? I rasa jadi je sebab senang je nak buat paste dia. I mean like letak air panas, letak paste tu, kacau-kacau-kacau pilih dalam dia, baru kita masukkan bahan-bahan yang steamboat whatsoever tu. Semua I beli dekat Family Mart ya. Okay, so I nak try buat steamboat. So korang tengok and korang tengok lah I makan ya. Macam biasa, saya makan anda terliur. Rambut-rambut lembut dimain oleh setan. Takut! Okay, so marilah kita pergi tengok bahan-bahan dia dulu. I mean like kita keluarkan bahan-bahan dia, I tunjukkan you guys and then nanti kita start masak sama-sama. Okay, jom. Bibi I ni sakit lah. I kena cakap macam like tak ada stop sebab I macam faham? Okay, jom. Okay guys, so inilah dia bahan-bahan dia. Kita kali ni nampak tak? Kita ada ni dapur segera. Macam Doraemon tak? Dengan periuk. Okay, ni dia, ni adalah paste dia. Nampak tak? Ni nampak ni, nampak ni. Fokus. Ha, Tom Yum Paste by Family Mart. Lah, Korea. Nampak tak? Ini ada cara-cara memasak dia. So, like kita just macam rebuskan air. And then kita letakkan paste ni. Jangan letak keluar daripada ni lah. Bila dia dah berebus, kita masukkan bahan-bahan ni. Okay, ni adalah, ni pun I beli kat Family Mart. Semua I beli kat Family Mart ini, dia punya yang bola-bola-bola api tu. Yang ala macam kalau biasa makan oden tu ni lah dia kan. Okay, ni dia punya macam fish cake, seafood tofu. Ni yang bulat tu. Yang bulat yang besar tu kan. Okay, lepas tu ini kita ada udang. Udang ni pun I nak masukkan. I beli kat Family Mart juga. Nampak tak? Udang dia besar-besar, babe. Okay, dan juga kita ada Yimi. Yimi ni macam macam takkanlah makan ni je tak kenyang kan. So macam kita nanti bila air terdam didih and then kau pergi dekat mangkuk lain, kau letak Yimi ni and then kau letak kuah kau tu. So nanti dia cair lah, sedap lah dia makan. Nampak tangan kita pun beraksi juga ya. Okay, so marilah kita try masak ya. I first time nak masak oden sendiri ni. Ni kira oden ke steamboat? Sama je sebenarnya kan. Okay, whatsoever lah. Okay, so kita masak dulu. Kita letak ni dekat dalam. Dah siap. Tengok. Okay, tak. Okay, so marilah kita try hidupkan api ni dulu. I takut nak hidupkan api ni sebab I tak reti. Okay, mari kita cuba. Okay, ya, dekat sini dia ada tunjuk cara-cara dia. I baru tengok ya. Mula-mula kita letakkan air sebanyak 1500 ml. Dan masukkan paste tom yum tu. Dan kita masukkan apa nama tu? Masukkan anak-anak dia dan juga kita kacau. Dah siap. Macam tu je. 3 simple steps to enjoy your steamboat. Macam tu. Okay, ni apa? Oh, ni dia punya paste tu. DIY Tom Yum Paste. Oh my god, mesti sedap rasa dia macam sebiji kat Family Mart punya. Okay, ni adalah seafood. Udang besar. Ni adalah shabu noodle. Oh, shabu noodle ni. Aku panggil Yimi. Kenapa? Okay, dan ni adalah anak-anak dia. Yang bulat-bulat tu kan. Okay, so I rasa benda ni nanti korang dapat juga. I mean kat Family Mart ada. Kalau korang tak tahu, senang je. Alah bawa duit. Tengok video ni je. Ni letak tepi je. Hai. Okay, so I nak try hidupkan ni sebab I takut. So kita guna lilin saja, nampak tak? Okay tak, kamera okay tak? Kejap I ke atas ke sikit. Sampai hati dia nak potong kepala I. How dare you. Oh, makan lembu. Haa, okay. So kita akan try hidupkan. Bismillah. Berjaya. Lepas tu kena ambil air. Oh my god. Lepas tu korang kena ambil air sebanyak 1500 liter. Alah banyak ni lah, separuh kot. Okay, I pergi ambil kejap. Okay, so kita dah ambil air. Nampak tak air dalam ni?
Okay, kita letakkan dan kita buka sebesar-besarnya. Okay, so kita tunggu dia mendidih dulu. Bila dia mendidih, kita boleh masukkan pes kita. Dan juga kita boleh masukkan anak-anak dia sekali. A few moments later. Oh, belum. Oh, Jafin nak jadi sekali. Okay, so kita punya air dah mendidih, nampak tak? Lah, tiba-tiba. Okay, so marilah kita masukkan pes, perlahankan api sikit. Okay, kita masukkan pes tu, kita semalam kita buka. Ah, panas titikku. Okay, sekejap kita buka je lah. Gelap pula. Sekejap. Seibu dia. Tak, tumim dia. Dalam tu. Dalam tu macam paste. Nampak tak? Nampak tak? Apa yang dalam tu macam paste? Sebab dia memang paste. Oh my god, Asfah, aku kenapa? Bau dia sedap. Bau tom yum. Oh my god, sedapnya bau tom yum dia. Ah, aku sabar. Okay, jom kita masukkan. Masukkan satu botol je kalau 1500 ni. Kena masukkan satu botol baru dia rasa pekat. So, kita masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Pelagak api sikit. Takutlah meme. Masukkan. Merecik kau. Panas. Airnya belum lompat lah. Kau kenapa gelak kalung? Kita kacau. Dah bekat. Ada bunyi. Lah, Tom Yum terseksa ke? Kita kacaukan dulu. Oh my god. Sedapnya. Ah, kita guna senduk. Okay guys, daripada tom yum, dia jadi tom yum, nampak tak? Nampak tak kuah dia jadi macam ni? Okay, so I nak rasa dulu rasa tom yum ke tak? Mana tadi? Bening kau lah. Oh my god, sebiji rasa Oden dekat Family Mart. I don't care. Okay. Sekarang mari kita masukkan anak-anak dia. Which is ni. Kita masukkan bola-bola ni. Ah, takutlah nanti berlecik. Macam nak masukkan? Guna senduk ke? Macam ni. Sama je. Tak lah weh. Ini I suka, so kita masuk lebih sikit lah. Oh my god. Macam bagi korang tengok sabar sekejap, korang tengok, I masukkan dulu, okay? Okay, then I nak masuk udang. Kini udang dia, nampak tak udang dia? Yang I tak buka lagi. Oh my god guys, tengok udang dia guys, tengok udang dia. Tengok udang dia. Banyak gila kot. And then udang ni you boleh beli kat Family Mart juga. Don't worry, dia akan hantar frozen. Okay, kita masukkan sebab udang ni dia dah rebus tau. So dia dah rebus, kita tinggal masukkan je. Alhamdulillah, kita masukkan dalam 6. So kita kacau-kacaukan sampai yang ni cair-cair. Teranyak. Okay, I zoom dekat sikit, nampak tak dia punya tu sebiji macam Oden dekat Family Mart kan. Nampak tak kita ada udang-udang dia, kita ada isi-isi dia. Kalau korang nak tambah macam daun limau ke lemon ke, ikutlah kreativiti korang. Ayam ke whatsoever. Eh, steamboat ada ayam ke? Tak kisahlah. Yang penting nampak tak, oh my god sedapnya. Nampak aku dah nangis sebab nampak you gila kan lah gagap. Okay guys, so inilah steamboat kita dah siap dari dia tu masak. Dari dia tu makan. Jadi manalah kita makan, weh dia dah kembang ke? Dia gemuk-gemuk ni, comel. Dia dah kembang gemuk-gemuk. Okay, so manalah kita masakkan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat kembali ke segmen kita yang kedua, itu saya makan anda Sterlio. Kejap. Saja tunjuk rambut cantik. Okay, sementara steamboat kita dah masak ni, dah panas kan. Nampak tak, korang dah boleh tengok kan, dia punya steamboat ni dah jadi. And senang sangat, oh my god, I akan beli lagi and I akan buat steamboat kat rumah dengan kau. Kacau je. Okay, so I akan buat steamboat dekat rumah lagi. Nanti I nak beli lagi sebab Family Mart dekat je. Sebab macam kalau kita beli Oden kan,
like macam tu seketul berapa dah berapa sikit je kan. So ni kau beli je semua paket-paket ni, kau makan kat rumah, mak ambil kau. Hafiz gelap kan, I wajar. Makanlah, I mean like sepuas-puasnya kan, I mean like sebab I adalah penggemar oden-oden di Family Mart sebab sedap kan. So, si kuah kita panas, mari kita makan dengan ni. Apa nama dia, shabu-shabu? Shabu noodle. Okay, so kita bukakan noodle ni. Kita letak dekat dalam ni, dalam mangkuk. Mangkuk, beli ubat gigi, free satu mangkuk. Mangkuk jatuh, okay. Lepas tu kita letakkan. Tengok ya. Yeza. Okay, kita punya mie pun dah lembut, nampak tak? Okay, so mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so kita sediakan air satu koler ni sebab I kalau makan oden mesti tercekik. I pernah tercekik dekat Family Mart kot. I mean like I tengah makan keluar hidung, keluar tom yum babe kat hidung. I mean like not macam tu lah, tapi macam sakit lah dalam sikit hidung. I tak suka tersedar, dah lah pedas, faham tak? Siapa pernah kena kita gang dah makan bebel je. Bismillahirrahmanirrahim. Gak lah. Sebiji rasa oden. Hama je rasa kat Family Mart-nya. Sedap. Pedas, dah sedap. Okay, rasa dia memang sebiji rasa macam kat Family Mart. Macam makan, sebab ni adalah paste diorang kan. Memang sama lah. So like, you guys kena try. Wow. Sedap. Okay, so I dah habis, settle. Dah kuah je, I tak habis lagi. I pun lupa tercekik tadi sebenarnya. Macam biasalah. Bukan tercekik tu, tersedak kuah je. Macam tu je batuk-batuk. Penat babe, macam menangis lah aku. Dia macam tersiksa tapi sedap. Faham tak? So I don't care. So guys, sampai situ sajalah kita punya episod pada kali ini, iaitu Steamboard daripada Family Mart punya paste. Okay, ingat tau, kau nak beli, korang beli yang ni. Apa tak? Family Mart Tom Yum Paste Family Mart ya. Dan bahan-bahan di dalam ni pun korang boleh beli daripada Family Mart juga. So jangan lupa guys, try. Okay, korang pergilah Family Mart terdekat, korang try lah, cuba. Sebab macam kita kan suka makan oden kan. Macam I percaya ramai suka makan oden. And then like, why not korang buat order sendiri dekat rumah and boleh makan sepuas-puasnya. Banyak mana kau nak ambil lah. Alhamdulillah kenyang be. Alhamdulillah. Thank you guys for watching ni. Kalau korang dah trust Steamboard ni juga, korang mention I dekat IG and dekat Twitter mana-mana. Okay, and jangan lupa subscribe. Okay, bye and take care tau. Jangan lupa pakai mask. Mwah. Mwah. Thank you for watching guys, and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.